Hai, assalamualaikum. Saya Akizu Kimli Gaming. So video kali ni korang akan tengok kita tukarkan avatar kita baru. Ya, avatar barulah Akil dengan Afiq Kentar. Jadi terima kasih semua yang dah subscribe. Kalau belum subscribe, pergi subscribe sekarang. Kita pergi 500k subscriber and insyaAllah tahun 2022 kita target 1 million pula subscriber. Ya, macam Akizu Kimli dululah. Akizu Kimli apa yang main channel. So pergi subscribe semua, okey? So seperti yang dijanjikan, setiap kali 100k subscribers naik, kita akan tukar avatar. Jadi korang tengoklah, okey? Avatar terbaru. Let's go. Okey, inilah profil kita, Akizu Kimli Gaming 1. So korang dah tengok video yang kita nak tukarkan avatar kita. Dah 400k subscriber. Terima kasih semua. So seperti yang dijanjikan, yang pertama sekali kita kena buka semua pakaian dia. Tanggalkan pakaian dia semua. Okey, kita buang tanduk, kita buang pisang, kita buang apa lagi? Baju, baju tak ada. Karakter tak ada. Body warna kuning biarlah kan. Kita sebab dia pisang lagi. Ada orang kata nak pisang. So oh ni animation ni. Oh dia gerak-gerak lah, biasa je. Dia lagi mana? Eh, customize dah. Mana nak buang dia punya badan-badan? Rambut. Bagaimana? Aksesori. Aksesori dah. Oh, ni. Oh, okay, bahagian neck kita buang. Dulu ada belakang ni kan. Ha, kita buang belakang dia. Lepas tu shoulder tak ada. Front tak ada, back tak ada. Back ada. Dulu ada kita pakai pisau. Yang pertama sekali kita pakai pisau dulu. Lepas tu kita tukarkan pisang ya. So kita akan tukar yang baru pula nanti. Yang waist pula. Bontot berapi dah tak ada lagi. Korang akan sedih semua anak-anak. Lepas tu yang mata dia? Yang mata dia? Bagian face. Yes. So kita sudah bogilkan dia. So jadilah ini. Alah comel-comel. Ya. Alah comel macam baby Faris. Okay, ni Aki spontan je lah. Tapi tak pastilah, Aki tak tahu. Kita nak tambah apa ya, sebab Aki sayang. Aki suka badan tengkorak ni. Badan tengkorak ni dalam 500 robak ya. So, yang pertama sekali Afiq Kentang lah dia ajar Akil. Kalau nak beli dekat shop, kita pergi dekat limited punya. Limited punya ni boleh trading eh. Boleh jual-jual balik. Yang boleh jual balik okey lah kan. So, Afiq Kentang rasa kita patut beli yang mana? Sebab mahal semua ni. Nyam. Yang mana? Ha, 4000. Oh, mukanya ada banyak. Tapi 4000 lebih. Kita ada 2400 robux sahaja. Tak cukup weh. So, video kita kali ni kita ni Roblox. Roblox, Roblox tapi 3000 weh. 3000. Habis kopak duit. Okey, mungkin limited tu nanti dulu. Kita beli yang biasa-biasa je dulu. Okey, untuk clothing tak payah sebab badan dia dah tulang kan. Kita nak nampak tulang badan dia. Yang aksesori ni. Ha, aksesori yang mana Afiq Kentang pilih kan? Alhamdulillah kita terbersih pula. Apa tu? Kenapa? Oh, sebelah baik sebelah jahat. Lah comel-comel ni. Oh, makan gula-gula. Tak nak lah. Kita apa tu? Sotong. Sotong comel ni. Okey. Kawaii. Ambil ni. Kita ambil Memang nanti dapat terapung je lah. Dia terapung. Dia dapat terapung benda ni. Tak apa. Boleh lah. Okey kan? Okey, kita buy 50 robak je pun. Okey. Jadi memandangkan octopus tu warna pink. Jadi kita kena tukar kita punya body. Warna pink juga. Alamak. Tadi kenapa dia tak pakai? Mana barang aku ambil kentang? Sekejap. Kepala. Aksesori. Okey. Kepala. Head. Yes. Okey. Tak ada. Ni tadi. Okey, pakai. Okey, yes. Customize dulu. Okey, dah pakai. Tada! Lepas tu karakter kita pun kita kena tukar dia punya badan warna pink. Pink ni okey tak? Lama. Ke pink cair? Pink cair. Ke pink macam ini? Pink cair lah. Muka dia nampak suci betul. So, nama dia Sotong Gendam. Tak tahu lagi. Kita nak beli barang lagi. Okey, baru kita siapkan kepala je. Lagi kita nak beli apa, Afiq Kentang? Tolong. Apa lagi? Kita nak ada... Okey, face dah. Face nak? Ni pakai spek mata pula. Tak nak, kita cari yang mahal sikit. Ni ada... Apa lagi? Ni muka.
Tak nak. Muka pecah. Alah. Pakai topeng kalau macam ni. Tak nak. Boleh buat. Ini spek mata, tak payah. Habis kentang tolonglah. Kita nak berpakaian apa sih? Alah. Jadi Shrek. Jadi Shrek lah kita. Tak nak. Aki nak yang comel-comel. Memandangkan, sekarang ni Aki tengah buat video masa hujan lebat ya. Tengah berdetan dentum dekat luar, ada petik. Alah. Kawaii pink. Aki rasa kena search kawaii lah. Kan? Kawaii. Ni baju. Tak nak baju-baju. Nak kawa-il. Yang kawaii. Comel-comel. Kawail. Betul lah, kawaii. Kawail lah. Okay. Tertypo. Alamak air. Betul-betul lah kenapa dia. Ni. Alright. Kawaii. Comel-comel. Ni konfeti ni apa? Tak nak. Lagi apa yang comel lah Fikintar rasa ni? Ais strawberry. Katak. Lollipop. Lollipop kecil. Ni pula. Kecil. Tak nak. Dia tak lawa sangat. Apa ya? Ni rambut perempuan pula. Tak nak. Dah rambut macam apa dah. Kita ni jantan. Kawaii bear bow. Tak nak. Tu belakang. Ini telinga. Dah macam apa, pet simulator pula kan. Ni? Ada gitar. Weh, kali ni warna pink ah. Yang perempuan siapa? Yang perempuan selama ni mesti minat lah tengok Roblox Akil lepas ni. Makin ramai lah orang perempuan tengok Roblox. Biasa lelaki kan. Nak beli tak? Kawaii warna pink. Gitar warna pink nak? Kau lah. Aku tak tahu. Ni kena pedang. Pedang warna pink. Ada tak pedang warna pink Afiq Kentang? Ada katanya. Pink sword. Okay. Kita cuba search. Pink sword. Tak ada. Tak ada lah. Dia tak ada pedang. Taruh papa. Wow. Jangan main-main dengan saya. Saya adalah sniper. Bismillahirrahmanirrahim. Headshot. Kita pakai terus. Kita beli 120 robak. Yes, dah beli. Yeay. Okay. Dah beli. Okay. Lagi nak beli apa? Yang warna pink lah. Kita custom kita punya muka warna pink. Lepas tu dia punya senyuman mestilah berubah kan Afiq Kentang? Kalau mukanya di mana? Mukanya. Face. Ke mana? Afiq Kentang tolong saya. Ai, sudah hilang ke mamak? Emoticon bukan. Ni body. Yang mana? Faces. Okey, ini alah ni muka perempuan gatal. Alah muka ini meh. Dia tak boleh ambil. Tak boleh ambil. Alah, not for sale. Alah dah tak jual dah. Sayang betul. Tapi mata dia sumpah cantik weh. Okey, aku cuba cari muka yang lawa-lawa sikit. Yang ni. Ni muka perempuan. Tak nak. Dia nak muka kita nak muka jantan. Ni mahalnya RM21,500. Uish. Apa benda lah mahal-mahal muka. Ni. Bismillahirrahmanirrahim. Ini kalau main kampung horor ni best ni. Kau tengok mata dia. Tapi 1 juta dia punya robak. Yang lawa-lawa ala Isabella. Isabella adalah senyum-senyumlah. Isabella. Okay, kita beli muka apa Afiq Kentang? Tolong saya Afiq Kentang. Afiq Kentang pilih tahu. Kan? Saya rasa lah. Saya rasa nak tukar muka macam Afiq Kentang. Yang senyum Afiq Kentang tu mana eh? Senyum. Ni? Bukan alah. Tadaaa! Matanya bersinar-sinar. Okay tak? Matanya kuning. Ni macam jantan kan? Ha, muka jantan kan? Boleh lah. Sunrise eye. Okay tak Afiq Kentang? Boleh lawa. Lawa. Okay. Kalau pink tadi macam perempuan. Okay, lepas tu kita buy item. Okay. Lepas tu, kita dah pakai muka kita, dah bertukar. Jadi, apa lagi yang tak cukup Afiq Kentang? Badan dia kita nak letak apa sih? Baju tak boleh pakai. Kan? Okay, kita cari yang warna pink lagi. Sebab Aki nak happykan adik-adik perempuan yang minat tengok kita punya Akizuki Flea Gaming ni. So memandangkan
apa, awak perempuan pink, kita pakai lawan dia pink. Okay, itu sniper dah ada. Ini eh tak ya. Flamingo. Oh, alah alah, nak pakai ni. Ni macam nak berenang pula. Uh-oh. Nampak tak elok pula. Sebab kita nak berperang. Afrika tak ada cadangan tak? Tak tahu. Alamak. Tak sure. Oh. Cuba. Oh, pakai skirt. Ini skirt. Alah. Dah jadi perempuan. Ini kepak. Oh, kepak. Terbang. Tak nak. Oh, ni apa benda ni? Lembu. Oh, beg lembu. Beg lembu. Kepala sotong. Okay, kejap. Ni ada game. Oh, dia main. Gaming. Okay kan? Comel je. Sebab kita kan gamers kan? Okay. Ni cantik controller ni. Okay, kita beli controller dia. Kita pakai terus ya, anak-anak. Yeah. Okay, dah cukup dah kot. Ke belum lagi? Macam biasa-biasa je kita punya ni. Kita kena tukarkan. Kita kena bagi nampak. Alah, ada unicorn pula. Okay, kita cari yang nampak garang sikit. Oh, ini. Oh, butterfly dekat hidung pula. Eko. Eko lembu. Eko lembu. Sebelum ni Eko berapi. Ni Eko lembu. Kan? Lawa lah. Strawberry cow tail. Ke kita nak cari tail lain? Pink tail eh. Pink tail. Kita cari yang. Alah, dia tak ada lah. Tak ada lah Afrika kentang. Ada. Kalau kita search tail sahaja, Eko sahaja. Banyak Eko. Oh, ni. Yang ni yang kita nak beli patutnya kan. Sebelah okay. Tu lah. Sebelah dia tadi. Mana? Oh ni? Oh lah. Ni nampak macam kucing. Ini lembu. Eko apa elok? Yang ni? Ni tak lawa. Ni tak lawa. Kita nak yang mahal sikit. Kita punya ni. Oh. Alah. Oh, ini tak ada besar sangat. Alah, Turki. Turki tail. Alah, ini ilah. Jadi burung eh. Dreamy tail. Banyaklah ekor dia yang comel-comel. Pink fox tail. Apa lagi? Kita nak cari ekor. Oh, baby shark gudu. Dekat mana ni? Oh, ekornya. Wow! Baby shark gudu. Baby shark okey tak? Oh, lawa. Kan? Tapi besar. Tapi besar sangatlah. Kita takut macam main obi nanti. Dia mengganggu ya. Kita cari. Okey, macam dah tak ada dah. Oh, ni ekor ni mahal je. Oh, ekor dinosaur. Macam dah habis dah. Wow. Api warna dia pula. Bontot berapi tapi berapinya ada tak apa pink fire tail ada ke? Cuba Afiq kentang check kejap. Purple, merah, hijau. Ada rainbow lawa. Ke? Okay. Rainbow apa nama dia? Fire tail. Janji ada ekor lah. Kena patah balik eh. Kita keluar dulu. Shop. Lepas tu search. Body kan. Oh, kat body eh. Okay, body. Bukan body. Sorry. Okay. Rainbow. Fire. Tail. Okay. Tak ada. Kat baju. Kenapa tak ada ya? Kategori. Aksesori. Apply. Okay. Kita boleh cari. Ni apa benda? Ice. Ui, tak nak lah. Takut sangat aku tengok. Alahai, ekor rainbow. Yang tu. Mana eh? Dia punya ekor. Weh, aku tak tahulah mana ekornya. Ini eko. Cuba kau tulis. Ni blue fire tail. Bila tak ada yang lain. Eko biru. Cari dia yang lain. Susah ni nak cari geng. Aki pun pening kepala. Ada tu. Mana pink tu tadi tak ada lah. Tak ada lah. Alah. Macam kita. Kau tulis tu. Kita tak ada rezeki. Orang kecil. Okay. Rainbow. Fire tail. Fire tail.
Tak ada juga, geng. Afiq Kentang search ada. Oh, ada sejadah. Oi! Sejadah bukan macam tu. Eko. Kita ambil eko ni je lah, eh. Eko lembu. Eko lembu ke nak eko berapi? Eko lembu lah, eh. Ke nak eko api? Lembu ke eko api? Tak pastilah. Afiq Kentang rasa? Cepat Afiq Kentang. Afiq Kentang lah penentunya. Afiq Kentang. Mana? Rainbow Fairytale. Oh. Okay, rainbow ada banyak lah. Color. Okay, okay. So, kita beli yang ini, eh. Tapi murah lah. 70 sen lah. 70 sen? Baik beli ekor ni lah. Oh, ekor harimau. Ekor harimau. Oh, kucing. Panjang sangat ekornya. Mana ekor, ekor lembu tadi? Okay. Ekor lembu ni pendek. Just nice. Tak panjang, tak pendek. Okay. Kita beli. Yeay! Okay. Apa lagi tak cukup? Afiq Kentang. Kau nak beli apa lagi? Badan. Bahagian tangan. Nak pegang pisau tak? Nak pegang pisau? Apa? Sword. Ah, ini dia. Wow! Oh, ini belakang. Oh, yang ni pun nampak lawa lah Afiq Kentang. Tengok pedang ni. Pedang pink. Oh, yang tu lagi lawa. Kan? Yang tadi pistol. Dan, tapi Bismillahirrahmanirrahim headshot lagi lawa. Tapi dua-dua lawa. Saya pening. Oh, ni pedang berapi. Pedang berapi. Pedang apa yang patut kita beli Afiq Kentang? Ni pedang dia letak kat belakang. Staff of Sakura. Oh, belakang. Nak letak apa ni Afiq Kentang? Lagi pedang ni. Cari lagi. Ini. Oh, ini kawah dia. Ini apa benda ni? Eh, mahalnya. Oh, ini lawa weh. Okay guys, aku jumpa satu benda yang best, iaitu tarapapam. Wah, berapi weh. Aku search api, keluar api. So, kita akan buat sotong tu lah. Sebab sotong ni nampak macam cute sangat. Dia macam orang tak takut dengan kita. Bila kita berapi, baru orang takutkan kita. Okay, kita terus beli 500 robak. Dan kita akan, kita kena customize dulu. Buang kat kepala dia. Yang kepala dia apa ni? Ha, ni kita buang. Mana api tadi, eh? Ha, ni apinya dekat head rupanya. Kepala. Wah, berapi betul kepala dia. Okay, next. Kita dah pakai kepala. Ha, kita jumpa lagi. Kita nak guna ini. Lava scarf. Ha, dia macam merah pink. Berapi. Lepas tu, Bismillahirrahmanirrahim. Headshot. Kita beli. Kita pakai terus. Ha, cantik. Wah, lawa lah. Okay, dekat muka dia last kali nak pasang apa-apa tak, Afiq Kentang? Dah tak ada benda kot. Dah tak ada benda? Okay, kita cuba tengok jap. Kalau ada, ada. Okay, dan last kali memandangkan korang nak pisang. Kita carilah satu pisang. Eh, ni pisang kepala pula. Mana pisang? Nampak ada Afiq Kentang kat sini. Wah. So, kita akan ingat ya, sebelum ni kita pernah ada main dengan pisang. Kita kena move on ya, anak-anak semua. Dah tak ada pisang lepas ni. Mungkin ada pizza. Eh, pizza pula. Pisang comeback ke 500,000 subscriber. So, aku beli yang ini ya. Ha, kita pakai terus. Okay, siap dah. Kita punya avatar yang terbaru. Apa? Some item that available not equipped. Klik, tekan ni. Okay, pakai balik. Alright. Siap. Yeay, cantiknya. So, jom Afiq Kentang. Kita cuba tengok. Kita main dekat apa? Brook Heaven lah macam biasa. Okay. Game Brook Heaven. Okay, ini dia. Let's go Afiq Kentang. Jom. Kita masuk dan kita tengok kita punya avatar yang terbaru. Wow, berapi dengan pistol pink. Bismillahirrahmanirrahim, headshot. Okay, mari kita play. Yeay. Eh, dia bertukar balik. Alah, ini zaman dulu ya. Bila zaman sudah berubah, kita bertukar kita punya avatar balik. Eh, mana avatar sekarang? Tu. Ini? Alright, bertukarlah kamu. Yeah, what a pig. Siap dah. Okay. Hai Afiq Kentang. Hello. Hai, Afiq Kentang tak nak tukar ke Afiq Kentang? Sekejap. Eh, kan. Afiq Kentang mesti tukar baju, pergi dekat sini bagi avatar. Mana? Avatar sini atas. Ha? Ini. Eh, tak, bagian kedua. Okay. Oh, okay. Let's tukar. Mari kita tengok Afiq Kentang bertukar jadi. Wow! Wow! Weh, Afiq Kentang ada apa kat belakang? Ada tu. Ada apa? Ada orang-orang. Orang-orang?
Alamak, ada ibu-ibu guys. Hai, hai semua. Abang Akil, hai. Mesti semua terkejut. Eh, kepala kita berapi lah. Wah, kalau Akil lari kan, kepala pun berapi lah. Kepala kau berapi. Wow. Hai. Kepala kau boleh menyala dengan gelap. Pula. Eh, mana kau? Mana Afiq kentang? Aku nak tengok muka kau. Okey, okey. Mari kita lihat rupa sebenar kau. Oi, kau ada muka Shrek. Eh, bukan Shrek. Monster Inc. Oh, okey. Lepas tu kau punya bawah ada macam apa benda tau. Oh, ada orang-orang di belakang ya. Orang-orang warna purple. Lepas tu tanduk mahal wajib ada. Tanduk yes. Afiq Kentang tu 2,000 lebih robak weh. So jom Afiq Kentang, kita kena ambil bergambar lah. Kan macam biasalah setiap kali kita ada avatar baru kena bergambar. Jadi diorang ramai-ramai ikut, kita kena lari daripada diorang ya. Tepuk kereta. Mana? Okey, jom aku ikut kau. Boleh naik kereta ni? Tahu? Eh, kau pun boleh pasang kereta sendiri lah. Aku dah lupa, dah lama tak main. Tekan kereta bahagian tepi ni. Haa, lepas tu kau boleh kawal. Okay, aku ikut kau je. Mari kita lari daripada diorang dan kita kena bergambar berdua secepat mungkin ya semua. Cepat. Afiq Kentang, kau di mana? Tengok muka kita. Ya Allah, comelnya. Ada Afiq Kentang kat bawah. Afiq Kentang. Pishan. Comelnya Pishan. Aku buat teksi. Oh, kau teksi. Teksi warna apa ni? Eh, macam mana nak masuk? Diorang naik. Alamak, diorang naik. So kita kena, kau kena cepat-cepat keluarkan, aku naik cepat-cepat. Boleh tak? Okay, masuk. Eh, tak boleh. Okay, dah masuk, aku dah masuk. Tak nak masuk. Alah, diorang ni kacau weh. Kita kena cari tempat lain Afiq Kentang. Jom, kita cuba berlari daripada diorang jugalah Afiq Kentang. Kau mana Afiq Kentang? Kau dalam kereta ke? Eh, kau dalam teksi eh? Ada orang ke dalam tu? Alah, ada orang. Okey, Akhil dah masuk. Jom. Let's go. Okey, Akhil berdua je dengan Afiq Kentang. Nampaknya diorang semua kejar kita. Fans kejar kita ya. Lari secepat mungkin. Lari naik atas bukit. Naik atas bukit. Naik tinggi-tinggi. Kita kena lari. Hai Akhil, hai. Ya Allah, ada orang juga dalam kereta. Tidak. Okey, tak apalah. Okey, kita keluar kat sini nak. Cepat, 1, 2, 3. Sini. Lari. Okey, main. Allahu Akbar. Dia orang mengacau dah. Kita nak ambil gambar. Nampaknya kita kena. Okey, Akhil tahu. Jom keluar dulu. Afiq Kentang, sekarang keluar. Keluar. Okey. Akhil punya pet simulator. Akhil ada private punya. Okay, so barulah tak ada orang boleh join. Okay, inilah pet simulator kita. Kita tak patut masuk Brook Haven tadi. Sebab Brook Haven tu ramai orang yang kena kita. Betul. Okay, jom. 1, 2, 3. Terpupuang. Tada. Akhil punya berkepuk-kepuk. Semua eksklusif banyak. Nampak tak? Banyak tak? Kita punya pun warna pink. So, nak ambil reward kejap. 6.4 trillion. Mana Afiq Kentang? Kita kena keluarkan semua kita punya binatang. Unequip semua. Keluar kamu. No pets. Okay, dah tak ada binatang. Afiq Kentang. Hai. Sini, ambil gambar. Okay, kita ambil gambar sini. Sini. Alright. Kenapa pets? Pets keluar. Tekan balik pets tu. Unequip. Okay, dah keluar. Mari sini. Bergambar dengan saya. Barulah tak ada orang kacau. So, avatar kita untuk 400,000 subscriber. Muka kau dapat garang lah, Afiq Kentang. Ya ke? Ya. Okay, kita ambil gambar. 1, 2, 3. Sekiran shot. Yeay. Kepala berapi. Shrek. Dan kepala berapi. Makcik. Dia macam makcik. Bismillahirrahmanirrahim. Headshot. Betul ada Afiq Kentang di bawah. Pisang. Situ. Betul ada kontrol. Ada apa kita punya leher. Ada itulah. Sebab sejuk kan. Betul. Musim banjir. Macam hujan. Sejuk ni. Kena pakai ni pakaian ni semua. Okey dah lah. Terima kasih semua.
kita dah tukar. Dia tak habis habis kita. Tak ada pun kita tak ada main. Kita tak main apa pun. Kita tunjuk je lah kita punya avatar. Dia kepala berapi, batu ada pistol warna pink. Boom. Afiq kata pula jadi macam Shrek ya. Shrek warna hijau. Lepas tu ada orang-orang kat belakang. Macam ada hantu pula kejar belakang dia kan. Sebab suka sangat game hantu. Jadi terima kasih semua untuk video kita kali ni. Dah bertukar dah avatar kita. Harap korang suka. Korang suka ke tak, cuba komen kat bawah. Aki pun tak pastilah korang suka ke, korang okey ke. Aki beli je. Jadi nampak lawa lah. Jadi terima kasih semua untuk video kita kali ni. Macam biasa jangan lupa untuk like, subscribe, turn on notification. Ting ting. Dan kita jumpa dalam video akan datang. Bye bye. Assalamualaikum.